Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera dan selamat pagi Bagi memberkati program kita pada pagi ini Marilah kita sama-sama mulakan dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Al-Rahmanirrahim Iyakin Abdu'a Iyakin Ustaz Ihdina Al-Lazina Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya dapat kita bersama-sama berkumpul pada pagi ini secara maya dalam program bual bicara Profesor Seri ke-22 bersama jemputan kita pada kali ini iaitu yang berbahagia Profesor Dr Nur Azura Sanusi. Apa khabar Prof? Baik, terima kasih Prof. Prof sihat? Alhamdulillah. Uh, saya selaku moderator pada kali ini juga ingin mengalu-alukan para penonton sekalian yang terdiri pada yang, berge, yang ber, warga UMT, warga Universiti Awam, agensi-agensi swasta, agensi-agensi -agen -agensi awam. Terima kasih kerana menyertai program kita pada pagi ini dan untuk makluman bahawa program kita pada pagi ini bersiaran secara langsung melalui aplikasi Webex, Facebook UMT Official dan juga Facebook Pusat Pembangunan Bakat dan Inovasi pejabat pendaftar UMT. Seperti sedia, kita sedia maklum bahawa program Buah Bicara Profesor ini merupakan platform bagi para profesor UMT berkongsi kepakaran, pengalaman atau pandangan berdasarkan kepada bidang kepakaran masing-masing. Jadi sebelum kita teruskan sesi pada pagi ini, saya ingin maklumkan sedikit perjalanan program kita. Insya-Allah kita akan mendengar perkongsian nanti daripada yang berbahagia uh, Profesor Dr. Azura Sanusi ya. Yes. Sebentar lagi. Namun begitu, uh, saya ingin mengubah bantuan daripada yang bagi uh, Profesor Datuk, Dr Tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk mute audio masing-masing ketika sesi berjalan dan boleh unmute ketika ingin bertanya sebarang soalan ataupun uh, secara terus ataupun secara tidak uh, langsung melalui uh, chat Webex ya. Eh. Sebelum kita mulakan program kita pada pagi ini, izinkan saya perkenalkan jemputan kita Profesor Dr. Nazura Sanusi. Untuk makluman bahawa yang bagi Profesor Dr. Nazura Sanusi dilahirkan di Pontian, Johor dan merupakan anak keempat daripada 9 orang adik-beradik. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Bandar Pontian dan seterusnya pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Segamat dan Sekolah Menengah Sains Muar. Seterusnya, profesor melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana muda ekonomi dan terus ke program doktor falsafah ekonomi di Universiti Kebangsaan Malaysia tanpa melalui ijazah sarjana. Pengalaman kerja beliau bermula sebagai pembantu penyelidik projek IRPA UKM Universiti Melaya dan kemudiannya dilantik sebagai tutor di Universiti Utara Malaysia dan selesai pengajian PhD beliau pada tahun 2003 dilantik pula sebagai pensyarah Universiti Utara Malaysia. Setahun setelah pengurusan jawatan, beliau telah dilantik sebagai Ketua Jabatan Dasar Awam dan Keuangan Fakulti Ekonomi Universiti Utara Malaysia. Seterusnya, Prof. Dr. Nazura memulakan perkhidmatan di, di UMT pada Disember 2005 dan telah dilantik sebagai Ketua Program Sarjana Pengurusan ICZM pada tahun 2007 hinggalah tahun 2011. Dan seterusnya diberi tanggungjawab sebagai timbalan dekan penyelidikan dan siswazah Fakulti Pengurusan Ekonomi pada bulan Februari 2011 hingga 2012 dan pada tahun yang sama juga telah dilantik sebagai pengarah Inkom pada tahun 2012 seterusnya pengarah PJP dan pengarah PG hingga tahun 2016 Sepanjang tempoh tersebut, beliau telah mengetuai tujuh projek penyelidikan FRGS, ERGS, RACE dan E-Science Fund dan telah menghasilkan dua pelajar PhD dan salah seorang daripada pelajar PhD beliau mendapat anugerah Pro Chancellor semasa Majlis Convocation UNT kali ke-14 baru-baru ini. Beliau juga telah mendapat peluang sebagai pentadbir, pemimpin, penyelidik, perunding dan pelaksana projek-projek komuniti berbentuk pemindahan ilmu yang melibatkan lebih daripada seribu komuniti dan lebih 30 penyelidik dari pelbagai fakulti dengan nilai projek lebih daripada 3 juta ringgit. Projek pertama yang dikendalikan dengan pelibatan penyelidik sains dan sains sosial combination ini adalah projek Aquapolitan Kuala Nerus pada tahun 2015. Pengalaman tersebut telah memudahkan beliau menghasilkan 5 buah manuskrip buku dan 10 artikel jurnal yang telah diterbitkan dalam jurnal Scopus dan WOS pada tahun 2018 dan sepanjang beliau di masa, semasa beliau menjalani justi sabbatikal selama 6 bulan bermula 2017 aspek perkembangan kerjaya dari segi perkembangan kerjaya pula ya beliau dilantik sebagai Profesor Madya pada bulan November 2011 dan kemudiannya dilantik sebagai Profesor pada bulan Disember 2018 dan tanpa melengahkan masa dengan ini saya dengan sukacitanya menjemput yang berbahagia Profesor Dr. Nur Azura Sanusi untuk menyampaikan perkongsian beliau yang bertajuk pemerkasaan komuniti melalui pemindahan ilmu berimpak tinggi. Silakan. Terima kasih banyak Prof. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang hadir. Datuk, Datin, Profesor, Doktor, tuan puan dan anak-anak pelajar yang disayangi sekalian. Uh, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbishrahli sadri wa amri wa ahlul okdatam mirisani yafqahu qawli amma ba'd ba uh, InsyaAllah hari ini untuk sesi bual bicara kali ke-22 Saya akan bawakan kepada semua uh, Saya akan cuba kongsikan sebanyak mungkin um, Pengalaman, uh, strategi, tips-tips kita melaksanakan projek komuniti Uh, ada tiga perkara yang kita, saya akan te uh, fokuskan hari ini. Uh, yang pertama kita akan bincangkan berkaitan dengan pemindahan ilmu, apakah pemindahan ilmu itu sendiri. Kemudian daripada proses pembinaan ilmu itu, macam manakah proses pembinaan ilmu yang boleh memperkasakan komuniti. Pemerkasaan komuniti ini maksud saya dari segi kita dapat membantu komuniti meningkatkan daripada sesuatu yang dia tak ada kepada sesuatu yang dia ada. Tak semestinya dalam bentuk fizikal, tak semestinya dalam bentuk material tetapi juga dalam bentuk ilmu, dalam bentuk kemahiran dan sebagainya. Dan aa, aspek ketiga yang saya akan tekankan hari ini, yang akan saya kongsikan adalah aa, projek yang berimpak tinggi. So projek yang berimpak tinggi ni memang uh, kalau kita cakap impak tinggi tu memang susah nak capailah sebab sebelum capai impak kita kena capai dulu uh, output uh, bila kita buat projek kita ada output capai dulu output uh, pencapaian output gabungan daripada output baru kita dapat outcome daripada outcome baru kita dapat impak so impak ni memang Memang sukar untuk kita capai sebenarnya Prof tapi kita boleh susun sebenarnya Saya akan cuba kongsikan Macam mana cara tips-tips kita nak merancang aa, Projek pembinaan ilmu Supaya ada kesan kepada komuniti Yang baik, yang positif Dan dalam masa yang sama ada impak yang dapat kita capai InsyaAllah Prof, yang itu kita akan kongsikan Okey okay, Prof eh. Berbalik kepada tajuk tadi Perkembangan uh, pusat pembinaan ilmu Jadi boleh Prof kongsikan kronologi pusat pembinaan ilmu Secara formal di boleh. boleh Prof, insyaAllah So, uh, kita, uh, kalau boleh saya refer kepada uh, kronologi yang ada di UMT. Okay. Kita mulakan dulu dengan, um, sebenarnya dari segi aspek permainan ilmu, uh, UMT telah memberi penekanan uh, daripada tahun 2005 lagi Prof. Okay. Pada bulan March, uh, 15 Mac 2005, Um, UMT masa tu Kustem lagi Prof. Saya tak hmm. masuk UMT lagi semasa tu bulan hmm. Mac 2005. Yeah. Uh, masa tu Kustem, Kustem. Uh, telah menubuhkan pusat hubung, perhubungan Universiti Industri PPUI. Kemudian uh, telah uh, dijenamakan kepada uh, pusat jaringan industri dan hemat Community Incoms pada Jun uh, 2009. Seterusnya ke, uh, telah dijenamakan semula kepada uh, semasa transformasi besar-besaran UMT uh -huh. kepada Pusat Jaringan Penyelidikan ECR pada Januari 2013 dan seterusnya telah digabungkan PJP ECR dan PP, Pusat Inovasi dan Pemindahan Ilmu menjadi satu PTJ baru iaitu Pusat Pemindahan Ilmu dan Jaringan Industri pada 15 November 2014. Yeah, yeah. Jadi uh, jika kita lihat uh, secara terperinci, Uh, pada tahun 2005 hingga 2008 Prof, uh, PPUI ini telah ditubuhkan yang pertama untuk menyelaraskan latihan industri pelajar. Kemudian yang kedua sebagai pusat uh, kecemerlangan ECR KPT UMT. Antara UMT, ECR dan juga ECRDC, East Coast Economic hmm. Region Development Council, kita ada empat pusat kecemerlangan di UMT. Hmm. Dan pusat kecemerlangan itu telah menjadi uh, PPUI menjadi uh, urus setia ataupun pengurus kepada pusat, empat pusat kecemerlangan yang diberikan kepada UMT. Hmm. Kemudian uh, PPUI juga bertanggungjawab untuk projek-projek berbentuk uh, CSR ataupun Universiti social responsibility. Dan uh, kebanyakan projek pada masa itu adalah berbentuk uh, bantuan kepada komuniti dalam bentuk one-off lah Prof. Kita yeah. tak ada satu uh, projek yang masa itu boleh dapat dari segi hmm. uh, Pusat Kecemerangan ICR. Hmm. So tiada lagi perancangan projek yang berkala, bersistematik uh, untuk menghasilkan uh, satu output yang berimpak. Kemudian uh, pada 2009, uh, PPUI telah dijenamakan sebagai Pusat Jaringan Industri dan Hidmat Komuniti, INCOMS. Uh, yang menumpukan kepada kerjasama Universiti Industri uh, pada masa itu dah, dah ada dah uh, kolaborasi antara Universiti dengan Industri mereka juga, uh, income juga menjaga aspek pengkomersialan mengkomersialkan produk-produk uh, sebagai pengurus kepada pengkomersialan uh, dalam masa yang, yang difokuskan kepada pejabat pemindahan teknologi kemudian um, Incoms masih menumpukan kepada latihan industri pelajar dan juga mobiliti pelajar ke luar negara. Kemudian program USR masih diteruskan dengan jenama USR at UMT dan uh, Incoms masih menjaga sebagai pengurus kepada pusat kecemerlangan ECR, KPT dan UMT. Uh, pada akhir 2012, uh, tak silap saya Oktober, saya telah dilantik sebagai pengarah Incoms. Pada masa itu, uh, saya telah diminta untuk melaksanakan uh, transformasi kepada income menumpukan kepada penyelidikan para penyelidik. Penyelidikan penyelidik daripada uh, bidang sains dan juga bidang sains sosial. Mencari kekuatan penyelidik sains dan penyelidik sains sosial bagaimana kita nak gabungkan kedua-duanya. Hmm. So saya telah melaksanakan kerja-kerja, uh, kita kata kerja-kerja awal lah Prof, kerja-kerja awal bagaimana kita nak mappingkan kekuatan penyelidik sains. Penyidik Sains Sosial untuk projek pemindahan ilmu hmm. yang boleh mendapat uh, dana yang besar. Uh, kita tak nak dana yang uh, sedikit, yang uh, susah kita nak capai impak tetapi kita nak cuba dapatkan dana yang besar khususnya daripada pihak ECRDC. So, hubungan itu pada 2013, uh, dalam masa yang sama uh, kami dalam proses transformasi tersebut kami diminta menyerap Uh, fungsi uh, ECR, empat mm -hmm. pusat kecemalangan ECR yang ada di INCOMS dan dalam masa yang sama uh, bagi latihan industri telah diserahkan kembali kepada bahagian uh, uh, pelajar uh, dan kita hanya menumpukan kepada uh, penyelidik pada masa okay. itu kemudian kita juga menyerap hmm. sebab satu bahagian uh, yang ada di CSD Pusat Pembangunan Sosioekonomi. Pada masa tersebut, CSD telah ditubuhkan pada 2010. Uh, semua CSD telah pun memulakan projek-projek pembinaan ilmu sebenarnya. Tetapi uh, dari segi pengurusan adalah Incoms, tetapi pelaksana projek yang membida projek adalah CSD. Hmm. CSD ni uh, mempunyai kekuatan yang tersendiri. Mereka memang pakar dalam IPC, Island and Peripheral Community, komuniti pesisir pantai, komuniti um, uh, nelayan, komuniti uh, terpinggir termasuk orang asli yang difokuskan oleh CSD hmm. tetapi uh, pada masa itu saya diminta untuk mengambil uh, untuk tujuan transformasi hanya mengambil section uh, ECR tadi hmm. so uh, CSD sebenarnya telah mempunyai dan telah membentangkan telah menghantar lebih daripada 20 proposal kepada pihak ECRDC pada masa itulah Prof. kemudian 2013 uh, PJP ECR ditubuhkan Dijenam, uh, kita jenamakan balik income dengan menumpukan kepada kekuatan penyelidik sains, penyelidik sains sosial bagaimana cara kita nak dapat uh, duit ECR. So ECR ini merupakan rakan strategik yang utama bagi UMT disebabkan oleh uh, ECRDC adalah uh, sa salah satu agensi di bawah jabatan Perdana Menteri yang diperuntukkan uh, peruntukan kewangan yang besar oleh uh, Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan satu projek pembangunan fizikal. Oh. Kalau Prof tengok uh, macam di KTCC Mall, uh, Road Bridge kita, itu semua oh. adalah projek ECR Prof. Oh, okay. Kemudian dalam masa yang sama ECR juga diperuntukkan um, dari segi dana untuk human capital. Dan uh, dalam kes ini uh, PJP ECR ditubuhkan adalah untuk memperolehi dana dalam bentuk dana yang besar uh, untuk uh, human capital development. Hmm. Jadi uh, pada 2013 itu, uh, kita cuba untuk men menembusi ECR sebab kita tak berjaya untuk menembusi ECR sebelum itu dan kita ada macam-macam kes lah masa itu dalam projek dan sebagainya. Jadi apa yang uh, universiti buat pada masa itu, sebelum saya ke ECR, uh, mantan naik Chancellor dan juga mantan Uh, penolong Naik Chancellor sepas, pada masa itu adalah Profesor Dr. Nur Hayati telah ke ECR ber, uh, berjumpa dengan CEO Dan diikuti dengan saya dan pasukan uh, PG uh, Iaitu terdiri daripada uh, penolong pendaftar uh, Kita pergi ke, ke ECR dan membentangkan kekuatan penyelidik-penyelidik yang ada di UMT So masa kita bentang tu sebenarnya Prof um, agak memeranjatkan me saya jugalah hmm sebab bila kita bentang kekuatan kita kita bawa kekuatan kita dengan kekuatan akademik yang ada di UMT dengan penyelidik sainsnya dengan penyelidik sains sosialnya tetapi sebenarnya yang mereka minat adalah aspek bagaimana ilmu-ilmu ini diterjemahkan kepada komuniti bagaimana ke ilmu-ilmu ini diterjemahkan untuk membantu komuniti meningkatkan uh, ilmu komuniti meningkatkan sosioekonomi mereka meningkatkan kemahiran mereka yang itu yang mereka nak dari situ saya belajar saya buka balik uh, dalam 20 senarai uh, proposal yang telah dihantar dan saya dapati kenapa kita tidak berjaya menebus CECR disebabkan oleh proposal kita adalah proposal research. Jadi uh, research dan pemindahan ilmu adalah dua perkara yang berbeza. Proposal kita kena berbeza kalau kita buat research punya proposal. Memang sukar untuk kita dapatkan hmm. dana pembinaan ilmu lah. So kita belajar dari situ. So 2013 Alhamdulillah kita dapat menembusi ECR. Kita dapat projek pertama bernilai RM200,000 yang diketuai oleh uh, Dr. Hailan daripada PEPAL. Uh, uh, dan kita pada masa itu kita dapat untuk projek latihan uh, Sinar ECR. Uh, nama projek itu adalah Sinar ECR bernilai RM200,000. Uh, dan kita... Uh, projek itu dilaksanakan untuk tempoh setahun bro. Uh -huh. Kemudian uh, pada uh -huh. tahun 2014, um, PG telah digabungkan dengan PP yang diketuai oleh Profesor Madia Dr. Hi Siang. Dr. Hi si uh, Profesor Madia Dr. Hiang Hi adalah sifu saya. Saya banyak sangat belajar dengan Dr. Hi Siang berkaitan dengan aspek sains, macam mana nak gabungkan dengan sains sosial, macam mana kita nak saring Uh, apa produk-produk uh, daripada FRGS, ERGS, e Science Fund daripada sains ini untuk dikomersialkan dan pada 2014, penggabungan antara dua fungsi tadi, dua uh, pusat tadi dijenamakan sebagai pusat pembinaan ilmu dan jaringan industri. Dan kami telah berkembang daripada 2013 hanya lima staf termasuk saya dan setiausaha pejabat. Kami telah berkembang uh, ada enam keluarga dalam satu pejabat. Dalam satu pejabat di dalam satu pejabat PG kita ada pasukan PG kita ada pasukan uh, Aquapolitan Kuala Nerus kita ada pasukan Empower uh, latihan akademik uh, Aquapolitan Kuala Nerus kita ada pasukan Empower latihan akademik Setiu kita ada pasukan dalam satu pejabat Empower akademik Besut dan juga satu lagi adalah projek uh, Empower latihan uh, kemahiran dan keusahawanan AKN So kami bekerja dalam satu pejabat dalam sebagai satu pasukan yang besar uh, untuk menguruskan projek komuniti yang kami dapat pada tahun 2016 uh, sekitar 3 juta okay. pada masa itu pertama kalilah kita dapat uh, projek itu itu dari segi kronologinya okey okey terima kasih pak uh, so berdasarkan kepada penerangan daripada profesor tadi profesor Azura jadi kita dapat uh, dapat lihat daripada kronologi bahawa uh, universiti Malaysia Terengganu mereka peranan penting dalam memperkasakan komuniti yeah, eh di Malaysia ni lah. Jadi uh, kita boleh katakan bahawa universiti dan komuniti berkait rapat di sini dan uh, kita saling bergantung eh, bergantung satu sama lain. Maknanya komuniti perlu kepada universiti dan universiti juga perlu kepada komuniti. Betul ke? Jadi Prof, uh, kenapa penting ni pemindahan ilmu kepada komuniti ni Prof? Okay. Untuk menjawab uh, persoalan Prof itu, uh, saya sediakan slide. Jadi kalau kita lihat enam fokus strategik KPT 2021 sama juga sebagaimana yang dibentangkan oleh uh, yang bagi Datuk naik chancellor semalam hmm. uh, sebenarnya agenda komuniti itu kita boleh dalam enam fokus strategik bila kita laksanakan projek pemindahan ilmu untuk komuniti sebenarnya kita telah membantu uh, fokus pertama yang di, di, digariskan oleh KPT iaitu memperkasa uh, sorry fokus kedua iaitu memantapkan jaringan kolaborasi strategik so dalam kes ini um, bila kita buat projek komuniti, bila kita nak hasilkan projek yang berimpak, kita mesti ada jaringan kolaborasi prof. Kita tak boleh just buat pergi ke satu tempat kita laksanakan tanpa melibatkan agensi yang ada di situ, agensi yang menjaga komuniti, tanpa melibatkan aa, pemimpin setempat, siapa yang jaga komuniti contohnya penghulu, pengerusi MPKK dan sebagainya. So, bila kita aa, especially dalam kes nombor 2 ini adalah aa, rakan strategik yang besarlah. Contohnya macam kes uh, di UMT, kita perlu ada uh, jaringan kolaborasi yang strategik dengan ECRDC. Kenapa? Sebab ECRDC adalah uh, salah satu agensi di bawah uh, Jabatan Perdana Menteri yang menjaga kawasan East Coast daripada Mersing, uh, Pahang, uh, Terengganu dan Kelantan. Dan mereka diperuntukkan bukan sahaja dana untuk pembangunan fizikal uh, tetapi juga untuk pembangunan manusia dan juga ekonomi, human. Kemudian dalam masa yang sama, uh, kita fokus kepada uh, nombor empat tu Prof. Iaitu mm -hmm. uh, memacu kesejahteraan komuniti. So bila kita laksanakan projek pemindahan ilmu, kalau kita buat one-off, kita tidak dapat memacu kesejahteraan komuniti. Tetapi kalau kita laksanakan projek pemindahan ilmu secara berkala, InsyaAllah kita dapat memperkasakan komuniti dalam masa yang sama projek itu mesti ada impak. Impak yang saya katakan tadi adalah rentetan daripada outcome. Outcome yang kita dapat adalah rentetan daripada output yang kita perolehi daripada sesuatu projek. Jadi dalam masa yang sama bila kita laksanakan projek uh, pembinaan ilmu kita dapat membantu, uh, membantu KPT sendiri uh, untuk uh, mencapai fokus strategik yang telah digariskan. Itu yang pertama Prof. Kemudian yang kedua kita boleh lihat keperluan pemindahan ilmu kepada komuniti yang pertama kita lihat dari aspek universiti sebagai lubuk ilmu. Kalau saya boleh kongsikan dengan semua berdasarkan kepada apa yang kami buat semasa PJ semasa PJP ECR dan juga PP. Uh, bekerjasama, uh, kita telah menyaring, itu pada tahun 2013 Prof. Hmm. Kita ada lebih 400 produk yang telah melalui proses FRGS, ERGS, e-science fund dan macam-macam dana-dana -macam, uh, lain. So, daripada 400 uh, lebih produk ini, kita cuba saring untuk cari produk yang matang ataupun uh, output penyelidikan yang matang. Dalam kes sains sosial, uh, saringan yang dibuat melibatkan research-research yang menghasilkan modul prof modul hmm. contohnya modul inabah modul apa penyembuhan uh, untuk uh, penagih dada, uh, kita ada modul-modul yang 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 kita dapat daripada hasil daripada penyelidikan FRGS yang telah tamat dan sebagainya so universiti ini merupakan lubuk ilmu hmm. kalau kita simpan modul itu kalau kita simpan produk-produk itu tanpa kita pindahkan sampai situ sajalah Maksudnya kita just kita dah capai output tetapi tidak output itu tidak digunakan un, oleh komuniti uh, tak digunakan hmm. oleh uh, industri sebab tu kita perlu adanya pemindahan ilmu daripada output yang kita buat sayang kita ada 400 hmm. lebih output tadi produk sayang kalau kita simpan tapi sebaiknya kita salurkan so daripada uh, banyaknya hasil output daripada penyelidikan tadi yang kedua kita masuk output penyelidikan. Bila output pendidikan itu kita salurkan kepada komuniti ataupun kepada industri, itu kita akan namakan setelah berlaku pemindahan ilmu. Hmm. So bila produk itu diambil oleh komuniti ataupun diambil oleh industri, kalau industri ni perkomersialan lah Prof. Kalau komuniti ni biasanya macam kita punya projek yang lepas, -lepas dengan Profesor Dr. Amiza, Uh, contohnya macam menghasilkan produk daripada labu yang tu tidak melibatkan kepada industri tetapi libatkan komuniti hmm. kan komuniti buat kek uh, buat mee daripada labu buat kek daripada labu buat kuih-kuih daripada labu dan sebagainya so output dia digunakan oleh komuniti kita dapat extend satu lagi tahap okay? so bila kita uh, apa uh, transfer knowledge tu kepada komuniti kita akan dapat ketiga outcome dan impact prof Okay. Bila output tu kita dah transfer ke kepada komuniti satu dia dapat dari segi output dia dapat knowledge yang baru, yang kedua mereka komuniti uh, mendapat skill yang baru, uh, latihan yang baru, kemahiran yang baru, dan di situ dia akan menghasilkan outcome. Outcome tu dari segi uh, peningkatan uh, secara keseluruhan daripada peserta-peserta peningkatan pendapatan mereka secara keseluruhan dan akhirnya outcome itu akan menghasilkan impact. Contohnya. Uh, secara sa dalam satu kumpulan yang kita fokuskan itu secara besar-besaran dalam satu kumpulan satu kelompok dapat mengubah mereka secara makro ataupun hmm. secara berkumpulan yang itu kita namakan sebagai impak. Kemudian uh, kita perlu laksanakan pembinaan ilmu ini yang keempat adalah secara berkala prof. Sebab kalau kita buat one off kita sukar untuk memperkasakan komuniti, kita sukar untuk mendapat impak. Dia perlu dilaksanakan secara berkala. So secara berkala dan sistematik kita dah atur dah. Okey, kita akan ada aa, lima modul. Modul pertama ada lima tajuk, modul kedua ada dua tajuk dan sebagainya kita kita susun semuanya. Okey, kita susun secara berkala. Kemudian dari situ aa, bila kita transfer secara berkala Komuniti seterusnya ilmu dan kemahiran teknikal, komuniti akan mendapat ilmu itu secara aa, daripada basic hinggalah kepada advance. Dari segi kemahiran teknikal pun mereka akan dapat ilmu itu, hmm. uh, teknikal daripada macam mana nak gabungkan, banyak mana labu nak masukkan, banyak mana tepung nak dimasukkan dan sebagainya, hinggalah kepada jadi produk akhir, hinggalah hmm. kepada packaging, hinggalah kepada branding kita laksanakan. Sebab, uh. Bagaimana contoh saya ambil satu projek um, uh, projek uh, di bawah UCTC tak silap saya uh, uh, melibatkan uh, komuniti nelayan daripada PNK mereka bukan membersihkan kawasan selepas mereka mendapat pendapatan mereka bawa isteri anak-anak sama-sama hmm. membersihkan kawasan uh, projek. Nah, itu adalah satu impak yang kita tak perlu suruh mereka sendiri uh, willing untuk laksanakan perkara itu walaupun tidak dalam KPI kita lah. Okay. Dan uh, for, for sure bila kita buat pembinaan ilmu ni, kita dapat uh, membantu negara uh, especially untuk SDG, Sustainable Development Goal. So sebelum SDG ni, kita ada MDG, prof, hmm. uh, MDG uh, lebih kepada alam sekitar, lebih kepada kemiskinan. So uh, ada 9 fokus dalam MDG. MDG lanjutan daripada MDG adalah SDG. So dalam SDG ni uh, contohnya kalau kita lihat dalam SDG kita ada uh, SDG 3 good health, SDG 1 no poverty Uh, SDG 4, Quality Education uh, SDG 5, Gender Equality, so kita boleh fokuskan kepada SDG ni, banyak dalam SDG ni kepada community, so bila kita buat projek pemenang community, sebenarnya kita telah membantu negara in terms of pencapaian SDG tu sendiri, walaupun ada perancangan dan Uh, yang secara sistematik uh, yang dilaksanakan di peringkat uh, negara dan juga agensi-agensi yang ada dan telah didilikit untuk laksanakan SDG tetapi dalam masa yang sama kita pun menyumbang walaupun tidak besar tetapi kita menyumbang especially uh, sumbangan kalau projek yang nilainya besar, sumbangannya lebih besarlah berbanding dengan projek yang nilainya kecil kemudian uh, bila kita dah, dah dapat tingkatkan sosial ekonomi komuniti Uh, mereka, kita juga membantu negara sebenarnya Prof dari aspek tenaga berkemahiran. Untuk menjadi a developed nation, Malaysia nak jadi a developed nation, uh, Malaysia perlukan tenaga berkemahiran. So daripada tak ada skill kepada ada skill, daripada skill uh, separah uh, mahir kepada mahir dan kita nak hasilkan tenaga yang mahir. Dalam masa yang sama juga tenaga mahir ini yang kita bantu untuk menghasilkan tenaga mahir daripada tak ada pendapatan kepada ada pendapatan, daripada tak kerja kepada kerja, daripada tak ada bisnes kepada ada bisnes, daripada pendapatan 200 kepada 2000 3000 sebulan, dia telah membantu sebenarnya menjana ekonomi makro negara. Okey, dan dalam masa yang sama sebagai um, muslim, seorang muslim, kita perlukan pelaburan Prof bukannya pelaburan dalam bentuk keuangan tetapi pelaburan kita uh, untuk di alam sana hmm. uh, sesuai dengan kalau boleh saya bacakan uh, hadis riwayat muslim uh, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu uh, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda jika anak Adam meninggal maka amalnya terputus kecuali dari tiga perkara sedekah jariah ilmu yang bermanfaat dan anak soleh yang berdoa kepadanya. InsyaAllah ilmu itu hmm. adalah pelaburan kita, Prof. InsyaAllah, okay. Okay. dari segi itu. Okay. Terima kasih, Prof. Uh, jadi, sekarang kita bercakap pasal pelaksanaan penerima ilmu pula ya, yang melibatkan proses. So, hmm. balik kepada proses ni boleh tak Prof jelaskan pula dari segi perkaitan atau proses penerima ilmu kepada komuniti? Okay. Terima kasih, Prof, dari segi itu. Okay. untuk kita lihat proses pemindahan ilmu kepada komuniti saya terangkan dulu aspek di manakah pemindahan ilmu daripada research sebagaimana kita bincangkan tadi uh, kita telah melalui satu proses penyelidikan sehingga menghasilkan output output tu yang kita transfer kepada komuniti ataupun kepada industri hmm. tapi dalam kes saya hari ini, kita lebih tumpukan kepada komuniti uh, kita tak tumpukan sangat kepada industri so bila kita buat research kita ada input Input ni adalah dana yang kita dapat, research fund yang kita dapat daripada kementerian ke hmm. daripada mana-mana lah, mana-mana agensi yang bagi dana. Kemudian kita ada human resource, kitalah human resource-nya sebagai hmm. penyelidik yang mahir dalam bidang kita masing-masing. Yeah. Dan kita ada infra dan juga instrumentation. Kita ada infra, contohnya kita dah ada dalam kes UMT banyak kemudahan yang disediakan untuk uh, penyelidikan so daripada input itu kita akan buat proses penyelidikan so proses penyelidikan mengambil kira management of research activities mm. mengambil kira uh, management of research fund dan juga monitoring and improvement sebagaimana kita kena present progress report dan sebagainya prof dan daripada proses pendidikan input yang dah kita dapat kita laksanakan proses dan kita akan menghasilkan output so output yang kita hasilkan adalah pertama dalam bentuk knowledge generation so knowledge ini kita boleh transfer sebenarnya kepada community uh, yang tidak melibatkan Uh, teknologi yang terlalu tinggi yang tidak melibatkan uh, aspect aspek teknikal yang sangat susah kita boleh transfer knowledge itu kepada komuniti sebenarnya kemudian daripada research itu juga kita menghasilkan intellectual properties yang ini uh, biasanya uh, macam ke sains sosial ni suka sikitlah kecuali copyright tapi untuk pattern uh, untuk penyelidik sains banyak peluang pattern uh, trademark uh, yang itu banyak uh, boleh dilaksanakan daripada hasil output produk yang dihasilkan Kemudian human capital pelajarlah, pelajar-pelajar yang kita hasilkan. Kemudian outreach. So knowledge transfer ini berada di bawah outreach prof. Salah satu dalam outreach adalah kita pergi workshop, kita pergi seminar, kita present, kita buat pergi exhibition. Tetapi knowledge transfer adalah yang jarang kita laksanakan disebabkan oleh satu kena cari duit baru. Uh, yang kedua, uh, untuk dapatkan memperkasakan komuniti, kita kena cari dana baru, kita kena ada satu, satu uh, perancangan yang berkala dan kita nak ukur manusia ni bukan mudah Prof. Yeah. Uh, sebab output tu bukan kepada research, tetapi output tu kepada orang. Bila kita hmm. buat rolling knowledge transfer, uh, macam kita buat research, output kita adalah publication kita, hmm. hasilkan pelajar, uh, benda tu kita boleh kontrol insyaAllah sebab dalam menghasilkan paper dan sebagainya kan tetapi kalau knowledge transfer ni output tu kita tak boleh nak kontrol contoh yang saya bagi mudah uh, adalah kehadiran uh, peserta semasa kita laksanakan modul sesi pembinaan ilmu benda tu pun sukar untuk kita kawal prof so hmm. uh, memang ramai uh, penyelidik yang tidak um, uh, tidak tidak terus um, pergi kepada knowledge transfer disebabkan oleh isu-isu yang saya nyatakan tadilah so, susah Uh, dan banyak uh, banyak lagi isu-isu ke depan yang kita perlu fikirkan dan uh, dari output itu juga adalah commercialization kepada produk-produk yang telah melalui precom punya uh, apa uh, uh, telah melalui precom punya uh, proses dia akan pergi kepada commercialization. Okay. So saya fokuskan kepada knowledge transfer tadi. Okey. So macam uh, Uh, knowledge generation tadi kita akan menghasilkan tiga inovasi daripada research daripada AU. apa yang kita boleh transfer kepada komuniti ada dalam tiga bentuk. Yang pertama adalah inovasi ilmu yang ini adalah dalam bentuk knowledge itu sendiri, Prof. Mm -hmm. Contohnya uh, macam uh, uh, para penyelidik daripada uh, fakulti uh, yang terlibat dengan uh, projek uh, apa Easy IKS pada masa itu tak silap saya diketuai oleh Dr Zuhra uh, uh, kita memberi servis kepada komuniti dalam bentuk ilmu kita mengajar mereka macam mana nak buat business plan uh, Dr Suha dan Dr Abi Prof uh, mengajar mereka bagaimana nak buat business plan sebab business plan tu penting untuk mereka dapatkan dana daripada agensi nak hmm. dapatkan pinjaman bank mereka perlukan ada, ada memerlukan business plan so uh, kita ajar mereka kita tunjukkan komuniti, kita transfer knowledge kepada komuniti. Kita ada beberapa siri bengkel. Kita bukan buat sekali. Kita ada beberapa siri bengkel untuk hasilkan business plan. Termasuklah dalam tu untuk menghasilkan balance sheet. Uh, macam mana nak buat apa uh, uh, income statement? Okay, uh, nak rekodkan asset berapa modal keluar hari ni, berapa jualan yang dapat, berapa gaji dan sebagainya. Kemudian dari segi teknologi ini mudahlah hmm. yang kita lihat banyak yang rakan-rakan sains di UMT laksanakan inovasi teknologi hmm. teknologi yang ada kita transfer kepada komuniti sebab saya ambil contoh projek Profesor Dr Ihwan Ihwanudin hmm. banyak Prof Ihwan laksanakan projek komuniti pemindahan ilmu melibatkan banyak teknologi teknologi bagaimana untuk menghasilkan benih apa udang kita lebih banyak dan sebagainya prof itu semua melibatkan inovasi teknologi dan inovasi sosial ini uh, adalah uh, apabila uh, inovasi ilmu inovasi teknologi yang kita gabungkan uh, dapat improve dapat meningkatkan kualiti uh, komuniti uh, dapat mengubah uh, komuniti. Maksud saya tadi dari aspek meningkatkan sosial ekonomi mereka, menyelesaikan masalah komuniti, kemudian um, dapat dalam masa yang sama uh, berlaku engagement, berlaku jaringan dengan agensi-agensi yang ada yang menjaga komuniti dan juga kepada pemimpin-pemimpin setempat. Dan sebenarnya inovasi sosial, Prof, tidak boleh bergerak berdiri sendiri. Inovasi sosial memerlukan inovasi ilmu. Inovasi sosial memerlukan inovasi teknologi. Dengan adanya inovasi ilmu dan teknologi, baru kita boleh mencapai inovasi sosial dari aspek uh, meningkatkan ko apa komuniti tadi. Kemudian, um, kalau saya boleh pergi satu persatu, Prof, uh, dari segi terperincinya, uh, yang ini saya cuba kongsikan dengan semua. Uh, bagaimanakah proses kita nak laksanakan uh, pembinaan ilmu, kita kena rancang daripada awal supaya uh, sesi pembinaan ilmu kita itu berimpak dan boleh memberi kesan yang positif kepada komuniti. So apa yang kami buat, uh, saya pun banyak belajar ni Prof sebenarnya, yeah. uh, belajar daripada Profesor, daripada Dr. Noh Yati Saad, daripada Profesor Dr. Ikhwan, bagaimana cara mereka melaksanakan projek komuniti. Uh, saya lihat uh, perkara yang penting adalah uh, adalah need analysis ataupun profiling kita laksanakan profiling dulu. Kami ada pengalaman di semasa kami melaksanakan projek UCTC uh, hmm. di bawah profesor uh, Dr Amiza bila duit tu dah dapat tetapi komuniti tak nak produk yang hmm. kita duit uh, dana yang kita perolehi itu, komuniti tak nak produk yang kita ingin bawa yang kita bawa dalam proposal. So uh, di situ mengajar kita bahawa perkara pertama bila melibatkan manusia, bila melibatkan komuniti adalah profiling komuniti. So dalam masa profiling ni kita buat need analysis. Saya minta maaf, saya tak boleh nak kongsikan detail satu per satu yeah, kita yeah. kesetukan masa Serinkan tetapi saya ha, okay. ringkas saja. Tetapi jika ada soalan boleh kemukakan soalan, insyaallah saya akan sharekan dengan terperinci. Yeah. So kita buat profiling, kita buat need analysis. So bila need analysis kita boleh bagi sebenarnya Prof, kepada banyak projek. Contoh saya bagi di sini adalah projek satu dan projek dua. Bila kita buat profiling dapat output kita analisis kita, uh, kita dapati, oh, okey, komuniti A keperluannya adalah untuk projek satu, dua, tiga, empat, lima, okay? Dari projek-projek ini sebenarnya kita boleh jadikan satu program. Itu yang saya katakan tadi kita jangan uh, jangan tumpukan kepada satu projek sahaja. Kita kena tumpukan banyak projek. Kita bekerjasama. Uh, dalam banyak projek ni kita bekerjasama satu sama lain untuk menghasilkan satu program Barulah kita boleh dapat dana yang besar hmm, okay. Kalau kita fokus satu projek saja, dana kita kecil lah Satu projek mungkin RM200,000 dengan ada satu program Kita akan dapat dana yang lebih besar Dana lebih besar ni macam-macam kita boleh buat sebenarnya Prof D okay. Daripada situ kita akan ukur output tadi yang saya katakan uh, Kita ada output contohnya uh, Kalau projek pembinaan ilmu tu kita boleh ukur sebenarnya Sebelum mereka masuk kelas Sebelum mereka masuk sesi kita Aa, semasa mereka meng, aa, melaksanakan sesi peminat ilmu meng, mengikuti sesi peminat ilmu dan selepas habis silibus selepas habis modul so kita boleh ukur ilmu mereka daripada sebelum masuk aa, sesi pertengahan masuk sesi hinggalah kepada tamatnya program. Dan banyak cabaran dekat output ni sebenarnya Prof. Contohnya okay. macam saya kongsikan tadi, tiba-tiba uh, peserta tu tak nak, komuniti tu tak nak terlibat dah. Tak datang kelas, tak nak bagi kerjasama. So banyak benda lah yang saya uh, boleh kongsikan nanti jika ada soalan. Dan tak, saya tak boleh nak detailkan satu persatu. Okay. So dari situ output tu kita sebaiknya kita bentangkan kepada pemegang taruh, kepada stakeholders yang terlibat. Uh, contohnya kepada DO, uh, kepada uh, akhirnya dibawa kepada Menteri Besar macam yeah. kes um, uh, projek ECRDC, uh -uh. akhir sekali akan dibentangkan kepada Perdana Menteri. So mereka tahu apa yang kita buat, mereka nampak output yang berlaku dalam komuniti itu sendiri. Uh, yang itu yang saya maksudkan sebagai uh, apa berimpak tinggi untuk memperkasakan komuniti. Daripada output bila kita dah bentangkan pe kepada pemegang taruh sebenarnya bila dia lihat projek itu uh, bagus, kesan kepada komuniti positif mereka akan membantu dengan dana yang lebih banyak ataupun dana tu diberi secara berkala dan tak putus-putus dana itu bila kita dapat engage dengan mereka dapat yakinkan mereka kita boleh buat kita boleh bantu dan kita boleh mengubah komuniti kita akan dapat dana yang sama untuk tempoh yang panjang kemudian daripada output tadi dari prof kita akan dapat hasil di situ saya ada bagi contoh hasil-hasil hmm. ataupun outcome-nya keberhasilan dan daripada keberhasilan kita akan menghasilkan impact. Impact okay. ini bila melibatkan secara makro, komuniti secara besar besar dalam satu kawasan lah Prof. Okay. Okay. Right, Prof. So boleh dikatakan bahawa pelaksanaan pembinaan imun ini melibatkan tiga aktiviti lah tadi seperti penerangan Prof tadi iaitu input, proses dan juga output lah. Ya, Jadi betul. di sini kita mentransformasikan input. Jadi sekarang ini pendekatan kita kepada proses di situ. Yeah. So melalui proses itu, masa output lah yang kita harapkan output lah. Baik doktor ya, eh? baik prof. So secara umum bolehlah boleh, boleh tak prof jelaskan eh, di sini iaitu eh, tiga kunci kata kunci utama di sini ya eh, berdasarkan pada tajuk berbicara kita iaitu eh, pertamanya pemerkasaan komuniti yang kedua pembinaan ilmu dan juga berimpak tinggi kerana saya rasa ada perkaitan di sini dan perlukan pada kefahaman yang lebih lagi terhadap kata kunci ini Baik Prof, terima kasih Prof. So, uh, sebagaimana Prof nyatakan tadi, kita akan mula dengan input. Input ni adalah input barulah. Uh, hmm. Kalau tadi input daripada research kan? Yeah. So, research tu telah menghasilkan output. Uh, output tu dah matang. Kita akan mulakan baru input ni adalah dana uh, knowledge transfer. So, in, dana knowledge transfer uh, adalah input yang baru di sini. Kemudian kita akan melalui proses pembinaan ilmu dan kita akan menghasilkan output, uh, outcome dan juga impact. Yang ini yang dimaksudkan sebagai berimpak tinggi Prof bila output itu ada outcome dan boleh menghasilkan impak yang oh. itu yang kita maksudkan sebagai uh, berimpak Empat tinggi. Okay. Manakala dari segi pemakasan komuniti kalau kita lihat uh, dalam proses pembinaan ilmu dia melibatkan dua unit satu unit lebihan dan satu lagi unit kurangan. Unit kurangan ini kita panggil deficit unit lah uh, iaitu komuniti. Komuniti mengalami kekurangan maksud saya dari segi kekurangan ilmu, kekurangan uh, kemahiran. So ahli akademik mempunyai lebihan ilmu kita panggil sebagai unit lebihan ahli akademik yang mempunyai uh, mempunyai lebihan ataupun menghasilkan ilmu baru inovasi baru tadi inovasi ilmu inovasi teknologi uh, akan transfer uh, knowledge akan um, Uh, melaksanakan projek pembinaan ilmu melalui projek pembinaan ilmu akan transfer knowledge, uh, inovasi tadi kepada deficit unit iaitu hmm. community, unit kurangan. So proses itu yang kita namakan sebagai proses pembinaan ilmu. Dan dalam masa yang sama unit kurangan ini ataupun deficit unit tadi akan uh, dapat diperkasakan melalui ilmu yang kita pindahkan tadi. Dan saya uh, suka saya untuk ingatkan semua, uh, saya cuba nak share dengan semua sebanyak mungkin Uh, semasa masing-masing melaksanakan projek pembinaan ilmu especially projek yang boleh jadi kajian rintis uh, tolong rekodkan dengan sebaik mungkin rekodkan dengan sebaik mungkin bagaimana unit kurangan tadi komuniti mendapat ilmu dari segi ilmu yang dia dapat tu kita kena ukur secara kuantitatif uh, kita kena ukur juga dari segi aspek uh, kemahiran yang mereka dapat okey kita kena ukur juga dari aspek uh, bagaimana peningkatan dalam sosial ekonomi mereka uh, kalau dalam kes uh, apa, modul-modul uh, bersifat, uh, macam saya katakan tadi, inabah dan sebagainya tu kita boleh ukur juga menggunakan teknik kualitatif yang boleh diukur secara kuantitatif, uh, di situ Prof Okay. so Prof uh, berdasarkan pengalaman Prof lah experience sebelum lah, apakah kriteria projek sebenarnya uh, uh, bagi projek yang dikategorikan sebagai pembelajaran ilmu berimpak tinggi Okay. Jika kita lihat uh, kriteria uh, projek pembinaan ilmu berimpak tinggi bagi sebagaimana saya nyatakan tadi uh, satu ilmu tu mesti ilmu yang matang ilmu matang ni maksudnya kita telah melalui proses daripada uh, proses penyelidikan secara saintifik Daripada kita dapat dana sehinggalah kita laksanakan proses penyelidikan tak kisahlah penyelidikan fundamental ataupun penyelidikan gunaan sehingga kita menghasilkan output. Hmm. So output itu hmm. adalah ilmu yang matang. Kita kita ukur output yang kita hasilkan daripada research grant yang kita dapat, FRGS, ERGS, Science Fund tu semua adalah ilmu yang telah matang. So kriteria untuk hasilkan projek pembinaan ilmu berimpak tinggi pastikan ilmu tu ilmu telah matang. Bukannya ilmu yang separuh matang. Yang mana bila kita transfer kepada komuniti, tak jadi. Yeah. Yang itu sangat-sangat sangat perlu kita beri perhatian. Kemudian yang kedua melibatkan inovasi sangat bagus, Prof. Sebab kita adalah lubuk ilmu. UMT adalah lubuk ilmu. Universiti-universiti lain pun adalah lubuk ilmu. Macam-macam inovasi ilmu ada, macam-macam inovasi teknologi ada. So, kita gunakan inovasi yang ada, insyaAllah. Dengan inovasi itu menjadi kelainan kepada kita. Kelainan kepada UMT berbanding dengan projek-projek uh, pembinaan ilmu yang sama dilaksanakan oleh universiti lain ataupun agensi lain. Kemudian kriteria ketiga adalah sistematik dan berkala. Hmm. Kalau kita buat one off sekali buat dia tak akan menghasilkan impak, Prof. Tetapi sebaliknya kita nak pastikan ada impak, impak tu tinggi, kita boleh capai impak adalah kita kena buat secara berkala. Secara berkala ni kita susunlah uh, kita buat sistematik dan berkala. Sistematik ni maksudnya Katakan uh, kita libatkan komuniti yang bekerja, kita kena buat setiap hari Sabtu. So pastikan setiap hari Sabtu tu kita tak cancel kelas. Kita tak cancel uh, aktiviti yang kita buat. Supaya mereka set dalam mindset mereka, setiap hari Sabtu mereka perlu hadiri uh, program uh, UMT. So kita buat secara berkala. So dal dalam masa yang sama, bila sistematik dan berkala, macam-macam output kita boleh dapat. Dan macam-macam output tu boleh menghasilkan outcome. Dan outcome itu akhirnya dapat menghasilkan impak. Kemudian kriteria keempat, uh, untuk menghasilkan projek berimpak tinggi, projek itu mesti menyelesaikan masalah komuniti. Bila kita berjaya selesaikan masalah komuniti, kita akan mendapat perhatian bahawa okey, ilmu yang dipindahkan oleh UMT ini betul-betul ilmu yang matang, betul-betul ilmu yang dapat uh, ataupun teknologi yang dapat uh, menyelesaikan masalah di komuniti, di suatu-suatu komuniti. -suatu Kemudian uh, aspek yang kelima, adalah meningkatkan sosioekonomi economic community prof dari segi ini uh, sebagaimana saya nyatakan tadi uh, melibatkan apabila melibatkan um, peningkatan uh, pendapatan keluarga uh, meningkatkan dari segi kekeluargaan keseserataan kekeluargaan meningkatkan dari aspek uh, apa uh, keterikatan sosial antara komuniti so kalau boleh Uh, program yang kita laksanakan juga melibatkan komuniti setempat secara uh, berkumpulan. Contohnya kita buat gotong-royong mm -hmm. di samping uh, pemindahan ilmu berkala tadi. Kita ada beberapa aktiviti yang melibatkan kepada uh, komuniti setempat, melibatkan pemimpin setempat uh, uh, untuk uh, meningkatkan lagi me menggalakkan lagi komuniti untuk uh, uh, kita mencapai impak yang positif lagi mendapat perhatian juga daripada pemimpin setempat kemudian um, aspek keenam uh, kriteria yang penting juga adalah lestari dalam jangka panjang so untuk menghasilkan projek yang berimpak tinggi projek itu mesti dalam jangka masa panjang mampan dalam jangka masa panjang So kalau projek one off ni tidak mampan, uh, kalau sis, kalau bila projek itu uh, menghasilkan impak yang bagus, dapat selesaikan masalah komuniti, dapat meningkatkan sosioekonomi komuniti, kita akan dapat dana untuk jangka masa panjang dan kita boleh laksanakan dalam jangka masa panjang banyak benda kita boleh improve pro banyak improvement kita hmm. boleh laksanakan apabila kita dapat laksanakan dalam tempoh jangka masa panjang. Dan akhir sekali kriteria yang sangat penting, uh, kriteria ini kebanyakan kita lupa tetapi sebenarnya dia sangat penting yang melibatkan pelbagai stakeholders contohnya saya bagi contoh kita nak laksanakan satu projek sebelum kita buat projek itu kita dah sebelum kita pergi profiling lagi kita dah kena buat engagement dengan stakeholder Uh, contohnya sebelum kita turun uh, untuk buat profiling kita dah pergi jumpa penghulu kita dah pergi uh, bagi salam kepada uh, pengurusi MPKK kita dah uh, apa uh, bercakap dengan DO kita dah uh, maklumkan pada mereka kami dapat dana sekian-sekian daripada agensi sekian-sekian kami mohon izin nak pergi ke kampung-kampung sekian dan mereka akan bagi kita list nama mereka akan bagi list nama dan uh, dalam kes apa yang kami uh, team uh, di pasukan kami laksanakan dalam projek-projek yang lepas especially projek Aquapolitan Kuala Nerus sebelum kita turun Uh, mereka telah tunggu kita dan mereka bawa kita kepada rumah-rumah uh, peserta yang kita yang diberikan nama kepada kita. So yeah. banyak benda dia boleh mudahkan. Contohnya lagi kalau kita laksanakan untuk komuniti nelayan, biasanya mereka akan tempatkan dalam satu kawasan uh, masa mereka tak turun laut biasanya hari Jumaat, Prof. Yeah, yeah. Sebab mereka nak sembahyang Jumaat kan. Uh -huh. So biasa kita buat selepas sembahyang Jumaat, kita kumpulkan dalam satu dewan, kita sediakan makan sikit, kita laksanakan uh, sesi turis itu uh, Katakan mereka kata okey, saya perlukan dalam situasi uh, saya, rumah saya sekian-sekian. So, kita akan pergi ke rumah, lawatan ke rumah selepas sesi temubual yang kita buat untuk profiling tu tadi, untuk buat uh, need analysis. Okay. So, um, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ini, 7 kriteria ini sangat penting. Kalau ada 7, 7 ini, insyaAllah projek itu pasti akan dapat memperkasa komuniti dalam masa yang sama akan memberi impak yang tinggi. Okey, baik Prof. Eh. Tadi ada Prof mention nyatakan bahawa untuk menghasilkan impak uh, yang tinggi memerlukan perancangan yang rapi ya, daripada awal lagi. Ya, Jadi daripada mula lagi lah. Jadi boleh tak Prof uh, kongsikan sedikit di sini bagaimanakah perancangan tersebut dilaksanakan? Baik. Ya? Okey Prof, uh, untuk uh, perancangan ini, uh, sebagaimana saya nyatakan, uh, perancangan ini sangat penting. Jadi saya saya galakkan rakan-rakan uh, di, di luar sana, pesyarah uh, di luar sana yang memperolehi geran untuk uh, projek komuniti, uh, pada peringkat awal sebaiknya kita rancang besar. Kita rancang hmm. besar itu maksudnya rancang yang pertama, yang, yang saya maksudkan sebagai besar yang pertama, Pemindaan uh, pemindahan ilmu kita itu mesti mampu memperkasa komuniti. Maksudnya menyelesaikan masalah komuniti dapat meningkatkan sosial ekonomi mereka. Yang kedua yang saya masukkan sebagai besar mesti ada impak. Sebab impak tu nak capai kena ada outcome. Nak capai outcome kena ada output. So kita kena pastikan bukan kita stop setakat output tetapi output tu boleh menghasilkan outcome. Outcome itu boleh menghasilkan impak. Sebagaimana saya tentukan tadi, Langkah pertama untuk kita dapatkan outcome adalah kita buat engagement dengan stakeholder dulu. Kita present output kita kepada stakeholders yang terlibat, especially pemimpin setempat, okey Dan bila mendapat perhatian, okey betul. Ilmu UMT ini matang, projek ini matang, ilmunya matang, boleh mengubah komuniti sekian-sekian. Dia akan menghasilkan dana baru dan seterusnya aktiviti yang sama kita dapat laksanakan secara berkala. Dia akan dapat menghasilkan outcome dan akhirnya dapat menghasilkan impact. Jadi perancangan pertama yang perlu dilaksanakan adalah analisa keperluan komuniti. Yang ini saya katakan sebagai profiling tadi prof. So profiling ini sangat penting. Kita kena analisis keperluan komuniti. Kita kena buat soalan, kita kena pergi tanya mereka, kita kena tanya face to face uh, apakah uh, situasi sebenar mereka, bagaimana situasi sekeliling mereka, diri mereka sendiri, ahli keluarga mereka, sepersekitaran mereka dan akhirnya apa yang mereka perlukan untuk masa hadapan. Okay. Kemudian daripada profiling tadi kita buat need analysis apakah keperluan komuniti baru uh, kita boleh macam saya katakan tadi kita boleh pecahkan banyak projek hingga satu program dapat dana yang besar dan sebagainya dan langkah kedua kita mesti rancang juga engagement dengan stakeholders yang ini sangat penting sebab engagement dengan stakeholders ni akan bantu kita semasa output nanti so mas kalau kita dapat engagement awal satu kita akan dapat kerjasama yang baik semasa kita nak laksanakan uh, projek yang kedua kita akan dapat bantuan semasa kita present output kita. Uh, mereka akan okey, mereka tahu projek ini telah berjalan dulu dan sekarang telah menghasilkan output. Yeah. So mereka kita akan dapat perhatian daripada stakeholders uh, untuk mereka tumpukan kepada komuniti yang terlibatlah. Okey. Ketiga aspek yang betu, yang penting untuk kita dalam perancangan adalah ilmu yang matang. Kita tak nak uh, kita dapat projek baru kita nak buat modul. Uh, saya pernah melalui sesi, sesi apa sesi itu, saya pernah melalui situasi itu memang uh, outputnya tidak memberangsangkan. Bila dapat projek baru nak buat modul memang tidak boleh menghasilkan outcome dan tidak boleh menghasilkan impact. So sangat penting untuk perancangan kita semua kepada semua yang ada projek baru uh, pastikan ilmu yang kita nak transfer kepada komoditi adalah ilmu yang telah matang yang saya katakan tadi telah melalui proses uh, FRGS, ERGS, e-Science Fund dan sebagainya dan memang terbukti uh, ianya memberi kesan yang positif kepada Uh, apa yang kita kaji lah okay? mm -hmm. tak semestinya yeah, kepada yeah. komuniti mungkin juga macam uh, ke, contohnya macam saya kata perihuan tadi uh, uh, kajian prof lebih kepada ketam uh, apa dan juga uh, udang dan sebagainya tetapi membantu komuniti meningkatkan pendapatan bila saiz udang tu lebih besar daripada biasa harganya lebih tinggi dan sebagainya mm -hmm. so ilmu tu memang telah matang bila kita transfer pada komuniti memang berjaya sebagaimana yang dibuat di dalam lab key okay, bro. Yeah. Kemudian yang keempat aspek dalam perancangan yang penting adalah uh, keberkesanan ilmu itu sendiri dalam menyelesaikan masalah komuniti. So keyword di sini adalah uh, menyelesaikan masalah komuniti. So pastikan masa kita buat perancangan, kita dah buat need analysis, kita pastikan okey need analysis tu kita mappingkan dengan masalah komuniti. Kita petakan uh, analisis keperluan yang kita buat semasa profiling kita petakan uh, analisis itu dengan masalah yang ada dalam komuniti yang saya katakan tadi bukan sahaja diri responden, bukan sahaja ahli keluarga mereka, tetapi persekitaran mereka. So, apakah masalah persekitaran kita mapkan dan kita lihat, okay, masalah ini boleh kita selesaikan dengan analisis yang ini. So kita boleh mapkan antara dua kita boleh lihat secara makro antara uh, masalah dan juga analisis keperluan tadi. Kemudian yang kelima. Uh, uh, untuk hasilkan pro, uh, projek pembinaan ilmu yang berimpak dan mem, dapat memperkasakan komuniti adalah pastikan sesi itu berkala dan sistematik. Uh, kalau kita buat uh, ula, uh, macam contohnya kita just buat satu kali kita tak akan dapat menghasilkan uh, projek yang berimpak sebab kita hanya boleh hasilkan output Prof. Sedangkan yeah. impact tadi dia perlu melibatkan output, seterusnya outcome baru kita dapat impact. Okay. So, uh, kita kena buat secara berkala dan sistematik. Kalau boleh contoh, uh, kita katakan untuk tahap pertama, kita kena transfer knowledge tu kepada komuniti untuk tempoh 10 jam. So, kita akan ada satu sesi, Uh, dua jam, so kita perlu ada lima sesi contohnya, so kita susun dengan cantik uh, berapa bulan kita perlukan, uh, so hari apa kita nak buat kita mengambil kira kekangan yang ada pada community, yeah. so uh, kita pastikan uh, kita laksanakan tu secara berkala dan kita boleh ukur pun secara berkala sebelum mereka lalui pemindahan ilmu tengah-tengah masa lalui. Uh, bila dah habis uh, 10 per 10 modul macam mana pula uh, knowledge mereka dan juga kemahiran yang mereka ada dan uh, yang keenam ini memang penting sangat penting bila projek dah uh, dah habis sesi pembinaan ilmu jangan biarkan komuniti tetapi hmm. kena ada handholding yeah. kita kena ada sesi handholding walaupun kita dah habis dah capai output Uh, dah habis dah sesi pemindahan ilmu, kita kena ada sesi handholding. Sebab okay. handholding ni adalah jaringan kepada komuniti kita. Contohnya kita bawa mereka kepada mana-mana exhibition, kita bawa mereka uh, ke ke uh, YPU untuk dapatkan uh, apa kursus-kursus uh, percuma daripada M uh, YPU, ya, sarapan usahawan. Kita bawa mereka kepada mana-mana agensi buat lawatan. Uh, kita bawa, kita nak tingkatkan motivasi mereka, projek dah habis kita tak nak dia berhenti di situ, hmm. kita bawa mereka pergi program-program motivasi, itu semua kita pernah laksanakan dan Alhamdulillah program-program uh, itu yang di luar, jaringan di luar daripada pro proses pembinaan ilmu itu dapat meningkatkan motivasi peserta, dapat meningkatkan, uh, dia orang punya keyakinan diri Prof daripada tak tahu kepada dapat ilmu, dapat kemahiran dan dapat ekstra lagi untuk uh, keyakinan diri. Dan akhir sekali uh, yang ni sangat penting bila kita laksanakan program biasanya kita just recordkan output okey tetapi uh, untuk menghasilkan impak kita bukan sahaja kena recordkan output tetapi kita perlu recordkan outcome kita recordkan maksud saya secara bertulis hmm. kita recordkan secara bertulis so kita ada maklumat output outcome tu kita boleh dapat bila kita laksanakan secara berkala okey dan kita rekodkan secara bertulis dan kita pastikan yang kita rekodkan tu boleh diukur lah. boleh diukur secara kuantitatif yang kualitatif ni payah sikit lah. so bila kuat, kuat, secara kuantitatif kita boleh ukur uh, kita uh, kita merancang kita boleh uh, apa benda, apa yang kita nak ukur contohnya uh, bila kita laksanakan satu projek okay kita nak ukur satu return on investment ROI so apa aspek apa data yang perlu kita kumpulkan untuk kita ukur ROI tersebut so semua itu kita dah rancang peringkat awal sebelum kita laksanakan program. Okey, baik Prof. Eh. So, kita ada terima satu soalan daripada uh, ni, dalam ruangan chat di sini. Uh, daripada Saudari Ummu Atika Muhammad Roslan. So, salam Prof. Apa maksud unit lebihan ahli akademik tu? Boleh Prof? Okey. Oh, okay. okay. Terima kasih uh, kepada soalan tersebut. Yang saya maksudkan sebagai unit lebihan adalah ahli akademik merupakan unit lebihan ataupun seplus unit di mana hmm. kita, bila kita buat research kita ada inovasi yang kita hasilkan daripada research. So kita ada lebihan di situ hmm. uh, dalam bentuk inovasi ilmu dalam bentuk inovasi teknologi yeah. untuk menghasilkan inovasi sosial. Okey, baik hmm. semua. Saya rasa jelas ya. So untuk seterusnya, sebolehnya saya nak minta Prof kongsikan antara projek-projek keminar okay. ilmu yang Prof telah laksanakan. Di sini, saya ingin ingin kongsikan yang saya kata tadi antara projek yang besar dengan rakan strategik UMT iaitu projek di bawah Uh, ECRDC, East Coast Economic Region Development Council, Majlis Bangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur. Hmm. Uh, uh, ini adalah antara projek yang besar. Uh, tajuk projek adalah Aquapolitan Kuala Lumpur. Uh, projek ini lebih kepada profiling lah yang saya katakan tadi kita mulakan dengan profiling baru kita boleh hasilkan projek uh, dan juga program. So uh, dalam profiling ini sangat besar, Prof. Uh, saya uh, projek ini diketuai oleh Prof Mazlan. Banyak saya belajar dengan Prof Mazlan dan uh, pasukan kami bukan sahaja pasukan sains sosial tetapi juga daripada pasukan sains kita ada Dr. Profesor Madah Dr. Amir, uh, Profesor Dr. Amiza, kita ada uh, Dr. Ulfa, kita ada pasukan daripada maritime kita ada Dr Rosni Dr Encik Mazli kita ada Dr Hakimin memang besar kajian hmm. ini kita buat sampai ke tahap um, ada teaching port hmm. dalam perancangan kita tu ada teaching pod, ada aspek uh, apa uh, pembangunan human capital ada aspek training ada aspek uh, apa uh, Uh, bisnes, okay, daripada melibatkan juga daripada uh, tangkap ikan, uh, proses jadi surimi, otoshimi, proses jadi produk perikanan. So dalam uh, projek ini termasuklah juga uh, uh, science community, di mana community tu di uh, uh, dalam perancangan kita melibatkan community sebagai tour guide yang tahu aspek saintifik yang boleh cerita balik kepada turis. Okey, ini dari segi saintifik dia adalah komuniti biasa, tetapi dia boleh menceritakan apa yang ada di sekitar mereka dengan uh, saintifik punya uh, approach. So uh, projek ini sangat besar uh, dan uh, saya rasa projek ini memang mendapat, uh, uh, mendapat perhatian yang uh, sehingga ke tahap uh, perdana menteri pada masa itu, tetapi sayangnya bila belaku uh, perubahan uh, uh -huh. kerajaan projek ini uh, tergendala sementara prof. walaupun yeah. perancangan kita tu memang banyaklah dengan uh -huh. teaching portnya, dengan macam lah dengan uh, untuk uh, museum maritime museum uh, untuk uh, nelayan perkampungan nelayan uh, dengan homestaynya dengan rumah tradisional Terengganunya hmm. uh, macam-macam ada dalam perancangan kita pada masa itu kemudian uh, ini adalah projek kedua besar yang kita dapat ini projek ini adalah projek quick win projek quick win ini merupakan projek yang kita laksanakan semasa kita laksanakan uh, kajian EKN kita dapat terus projek uh, empower Academic uh, untuk kawasan Besut Setiu dan Kuala Nerus Uh, pada peringkat pertama, fasa pertama kita dapat 2016 uh, sekitar 900 pelajar uh, dan jumlahnya dalam 2 juta lebih lah Prof tetapi yeah. termasuklah 2017 sebab 2016 tu kita dah dapatkan LOI untuk 2017 so saya kita ukur uh, nilai projek itu uh, yang kita dapat pada tahun yang sama 2016 tu kita dapat projek 2016 plus dengan LOI tahun 2017 nilai projek tu sebenarnya lebih daripada 3 juta dan melibatkan lebih daripada seribu orang pelajar yang terlibat hmm. di Setiu, Besut dan juga Kuala Nerus dan projek ini sebenarnya Prof, masih ada sampai sekarang kalau uh, kita lihat uh, dalam SINA uh, kolaborasi strategi UMT-ECR uh, yang baru keluar saja hmm. saya rasa dalam minggu lepas atau dua minggu lepas projek ini masih ada di UMT kita dapatkan pada 2016 dan projek itu masih ada diberikan dana oleh ECR, sekarang ini dikendalikan oleh UMT Jaya Holdings lah, okay. dan uh, projek ketiga yang besar adalah Uh, empower latihan kemahiran dan keusahawanan kita dapat untuk dua fasa. Jadi daripada tiga-tiga projek besar ini uh, saya juga kongsikan juga uh, step pertama yang saya katakan kita kena buat profiling. Profiling ini uh, gambar yang saya share ni adalah profiling untuk inovasi sosial di Mersing yang diketuai oleh Dr. Nurhayati Sa'ad. Uh, sebagai ketua projek, uh, sesi profiling ini dilaksanakan untuk kita buat need analysis tadilah yang saya uh, saya kongsikan. Kemudian kita ada juga um, ekspedisi besut uh, projek ini diketuai oleh Dr Nazli Aziz di situ ada uh, kalau kita lihat ada Encik Mazli ada Dr Nurti Sa'ad uh, Dr Zurani Anang so projek ini uh, kita laksanakan untuk profiling juga prof untuk pastikan dan analisis kepada komuniti apakah keperluan komuniti hmm. uh, di situ termasuklah uh, Dr Encik Mazli masa ni melihat kepada uh, apa laluan-laluan laut laluan sungai yang hmm. ada di, di sekitar Uh, besut besot ni ni prof. So kita buat profiling, kemudian dari daripada profiling, um, kita dapatkan duit, kita cari duit. So daripada ni analisis yang kita buat, kita cari duit, kita dapat masa tu dana USTC yang diketuai oleh Dr. Nazli uh, melibatkan uh, uh, industri juga prof. Tak silap saya industri yang terlibat tu adalah floral beehive pada masa itu. So duit itu adalah duit daripada KPT, dana daripada KPT untuk UMT dan juga industri. Ini antara projek program-program peminatan yang dilaksanakan bersama komuniti. kemudian gambar atas tu adalah engagement yang Dr Nazli dan pasukan laksanakan dengan semasa tu ada keperluan dapatkan tanah. Hmm. Okey dengan pihak Maidam tak silap saya. Kemudian um, saya kongsikan juga uh, engagement yang dibuat dengan pemimpin. Untuk tiga-tiga projek yang saya katakan tadi Prof, saya bukan ketua program. Saya hanya sebagai uh, pengurus pelaksana. Tetapi uh, ketua projek adalah uh, untuk kes uh, projek AKN adalah Prof Mazlan untuk Empower Academy Dr Nizam Lani, untuk Empower Skill adalah Encik Rusdi. Mereka adalah ketua projek tetapi saya sebagai pengurus saya yang uh, bertanggungjawab untuk dapatkan dana, buat proposal dapatkan dana. Saya bertanggungjawab untuk present kepada DO, uh, untuk present kepada uh, steering committee kepada GM, uh, General Manager ECR dan saya juga bertanggungjawab untuk present kepada CEO ECR dalam steering committee. Sebab sering komiti baru kita dapat approval untuk pergi kepada ICC di peringkat Negeri Tengganu. ICC Tengganu akan pergi kepada ICC yang uh, kepada Perdana Menteri. So projek ini pelaporannya daripada DO, uh, kepada GM, kepada CEO, kepada Menteri Besar dan akhirnya kepada Perdana Menteri. Okay. So ini antara projek Empower uh, yang kita laksanakan uh, semasa kita uh, apa, melaksanakan projek Empower ICR pada tahun 2016 melibatkan 900 pelajar yang saya katakan tadi. Kemudian, ini antara jaringan yang kita buat. Okey, bila kita dah selesai peminat ilmu, mereka hasilkan produk, kita bantu pula packaging, kita bantu pula branding, bila ada exhibition, kita pergi. Saya sendiri turun kepada exhibition yang ada. Kita akan brief kepada pemimpin setempat supaya mereka tahu pasal proses ataupun berkaitan dengan projek yang kita ada. Ini sangat penting untuk kita menghasilkan impak. Uh, uh, kemudian uh, kita juga, uh, okay. contoh ini adalah projek aquapolitan Kuala Nerus. Uh, hmm. Kita buat field work prof, kita buat field work uh, bukan setakat kita yang turun sebagai penyelidik, team ECR pun turun, GM sendiri turun uh, daripada uh, ECR KL Putrajaya. So ini gambar-gambar uh, yang semasa sesi engagement yang kita buat dengan, uh, kita turun sendiri, kita pergi dekat pelabuhan, kita tanya owner kapal-kapal besar kita kira dia ada berapa kapal dan sebagainya sebagainya lah macam macam lah yang kita laksanakan termasuklah kita buatkan cash flow hmm. untuk AKN tu sendiri dan macam-macam yang kita laksanakan dan akhirnya projek ini telah dilancarkan oleh yang amat berbuat perdana menteri mantan perdana menteri pada masa itu untuk dilaksanakan secara besar-besaran di seberang takir dan negeri Tengganu. Okey, uh, seterusnya saya kongsikan juga uh, ini sesi latihan komuniti untuk program Empower ICR Kemahiran Teknikal dan Usahawan. Kita ada untuk makanan, kita ada untuk jahitan, kita ada untuk spa, kita ada juga untuk uh, apa uh, tour guide dan sebagainya lah. Uh, ini antara gambar-gambar yang ada. Kemudian uh, ini sesi kita engagekan juga mereka pada agensi apa peserta-peserta tadi kita buat satu program dengan cyber security pada tahun 2015 kita minta cyber security berkongsi dengan peserta-peserta kita bagaimana in terms of uh, apa dari segi penggunaan uh, uh, secara digital prof, apakah aspek-aspek yang perlu ditekankan dan sebagainya kemudian kita buat juga yang saya kata handholding tadi ini semua dalam dalam handholding lah dalam sesi handholding Uh, kemudian kita laksanakan juga sesi lanjutan uh, yang ini bersama Biotech Corp. Bila kita dapat dana daripada UTC, kita dapatkan uh, Flora Beehive ni adalah salah satu bio Access Company di bawah Biotech Corp. Kita buat MOA, kita laksanakan uh, sesi MOA tersebut. ni semua adalah lanjutan daripada hasil yang saya kata kita dapat outcome tadi. Ini Buk, bukan output tetapi outcome. Kemudian kita buat juga pasal UCTC dalam UMT sendiri pasal UCTC kita lancarkan ini antara awal-awal lah pasal UCTC di dalam UMT. Kemudian um, ini adalah artikel-artikel uh, dalam media yang saya katakan citra uh, untuk UMT untuk nama UMT. Kemudian um, ini juga adalah uh, impak daripada projek-projek tersebutlah, antara impak yang kita dapat ukur dari segi uh, kuantitatif, secara kuantitatif. Ini juga uh, kerjasama UMT-ECRC, uh, program pembangkatan ECRC berjaya melatih, melahirkan pelajar cemerlang. So, banyak sangat, Prof. Saya tak boleh yeah, nak yeah. kongsikan satu persatu. Uh -huh. Dan uh, satu yang manis sebenarnya, uh -huh. uh, contohnya macam pelajar tadi kan, bila saya ingat lagi masa first saya buat uh, sesi profiling itu, saya pergi sekolah, eh uh, pergi tanya kat guru besar boleh tak dapat kerjasama daripada cikgu cemerlang Cik untuk bantu dan masa tu kami dapatkan rekod keputusan peperiksaan mereka dan kebanyakan pelajar yang kita pilih ni anak-anak yang eh uh, B40 dan kebanyakan anak nelayan prof uh, hmm. ada yang semasa kami pilih tu uh, pencapaian D ada juga pencapaian gagal yeah. tetapi hmm. bila telah melalui proses eh uh, latihan di bawah isi ni alhamdulillah ada yeah. uh, lulus daripada gagal kepada lulus satu benda yang pencapaian yang sangat baik ada juga hmm. daripada C naik kepada A dan uh, kita kita rasa puas bila kita lihat mereka puas uh, kan kita, uh, banyak benda saya boleh kongsi tapi terlalu masa terlalu uh, saya takut saya saya kongsi dengan terperinci hmm. uh, takut masa tak tak mencukupi yeah, yeah. so uh, saya nak kongsikan juga di sini uh, antara Uh, ...impak yang kita dah dapat capai. Kalau boleh minta urus setiap untuk mainkan video ini. Suara. ...industri kecil dan sederhana IKS. Ini kerana selain berpeluang membuka ruang perniagaan... ...ia juga dapat mempromosikan produk kepada pelanggan... Perkara ini diakui sendiri dua usahawan wanita di bawah bimbingan Empower eCR, Acropolitan Kuala Lumpur dan Universiti Malaysia Terengganu UMT. Memilih produk kukis dan cupcake Sri Indayut Ibrahim, 39 tahun kini bersyukur apabila produk keluarnya laris dan mendapat tempat yang membantu banyak uh, daripada UMT dan ECAR. Ya, uh, dari apa? Dari motivasi PKG? Daripada segi motivasi, lepas daripada... Uh, mula produk tu daripada asal dah sampai ke diajar sampai macam mana kita nak keluarkan pasaran. Seorang so, lagi pesawat so, uh, ialah Zuryani Stafa, 42 tahun juga daripada program Empower ECR Akupolitan Kuala Nerus. Beliau menjual pelbagai jenis kuih tart. Mengakui produk yang dikeluarkannya mendapat permintaan luar biasa. Ha, kita pun uh, dapat peluang terbaik daripada Empower untuk dapat buka kat sini. Ha, dekat Expo Terengganu. Jadi ha, boleh besar? ah besar. Dua hari kita jual kat sini pun produk laris, laku lari keras. Sampai habis, sampai habis. Sampai jatuh tak ter terbuat dah kita. Menurut penyelaras program dari UMTE Nur Azura Sanusi, pihaknya melatih 43 peserta termasuk keluarga nelayan dalam bidang kemahiran dan keusahawanan. Tapi uh, kita dah mulakan juga penyertaan kecil-kecilan daripada tahun lepas. Kita mula dengan pasal tani, pasal UCTC dalam UMT sendiri. So dari situ membina keyakinan uh, peserta. Dalam masa yang sama kita tambah baik uh, packaging kepada produk supaya produk tu dapat uh, memenuhi citarasa pengguna. Kalangan usahawan IKS ini juga merakamkan penghargaan kepada Menteri Besar Datuk Seri Amar Razia Rahman kerana memberikan sokongan padu kepada UMT dan ECR dalam melonjakkan ekonomi penduduk. Dalam pada itu, selain pelbagai produk jualan IKS, ekspor terunggar... Uh, okay, uh, saya pun di sini Prof, kalau boleh Ibu Setia pancarkan di saya nak kongsikan buku. Uh, saya ada menulis semasa saya cuti sabbatikal prof ya yeah, okay. yeah. boleh pancarkan. okey siapa-siapa yang berminat untuk tahu secara terperinci berkaitan dengan profiling apakah elemen yang perlu ada dalam profiling macam mana kita nak buat ni analisis rakan-rakan uh, boleh dapatkan buku inovasi sosial komuniti nelayan Community nelayan uh, mersing uh, projek ini diketuai oleh uh, Dr. nurhayati sa'ad banyak sangat saya belajar dengan uh, Dr. nurhayati so dalam ini ada secara terperinci apakah aspek yang perlu ada dalam kuesioner apa yang kita perlu analisis macam mana kita nak analisis macam mana kita nak keluarkan keperluan ataupun apa need analisis tu tadi kemudian untuk siapa-siapa yang berminat untuk mengetahui dengan lebih lanjut berkaitan dengan macam mana pelaksanaan projek komuniti yang saya kata ada aspek handholding, ada aspek impact tadi, boleh dapatkan buku Transformasi Inovasi Sosial Komuniti Pesisir Pantai. Buku ini juga saya tulis bersama ahli kumpulan, tim. Ramai sebenarnya tim tapi saya mengambil beberapa topik yang penting. Uh, bersama Dr Siti Nazilah dan juga Dr Nurhayati Sa'ad. Dr Siti Nazilah uh, banyak membantu juga dari segi NLP. Kalau saya boleh kongsi salah satu input yang kita dapat semasa kita present kepada DO, uh, Cikgu Puji, uh, projek NLP yang dilaksanakan oleh NLP, uh, oleh UMT semasa sesi Empower Academic, uh, dia kata pelajar tu daripada uh, jumpa cikgu lari-lari uh, lepas uh, balik dari program jumpa cikgu bagi salam. Uh, nampak perubahan dari segi sasia nampak perubahan dari segi keyakinan diri uh, yang yang itu ada satu lagi buku sebenarnya untuk untuk uh, fokuskan kepada uh, mindset tu sendiri so dalam ini kita, saya kongsikan juga macam mana perubahan mindset dalam komuniti yang ditulis oleh Dr Siti Nazilah hinggalah kepada projek itu boleh menghasilkan impak dan dua-dua ini dua-dua buku ini boleh didap didapati di, uh, di penerbit UMT uh, insyaallah mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada semua prof okey terima kasih prof Okey, so kepada hadirin yang ingin bertanyakan soalan eh, kepada yang berbagai Prof eh, uh, Sanusi, eh, boleh unmute dan majukan soalan terus kepada yang berbagai Prof. Silakan sekiranya sekir ada soalan. Okey, sebelum tu lah, saya rasa eh, saya perlu baca ada satu soalan daripada eh, chat di sini daripada Dr Jamilah Mohammad Salim apakah contoh kaedah pengukuran kuantitatif untuk program pembinaan ilmu silakan Prof okey uh, pengukuran tu banyak doktor kalau saya boleh katakan tadi satu kita kena ukur dari segi output yang kedua dari segi outcome yang ketiga dari segi impact so output ni senanglah kalau kita nak ukur output secara kuantitatif senang yang pertama adalah contoh adalah kehadiran Katakan tadi saya ambil contoh, kita nak pastikan uh, ilmu tu kita transfer dalam bentuk 10 jam. Bila selesai 10 jam baru mereka dapat satu modul contohnya, dapat satu kemahiran yang lengkap untuk satu inovasi. So kita akan ukur 10 jam tersebut, 10 jam itu sebagai satu KPI lah, sebagai satu output. Kemudian um yang kedua adalah dari segi uh, kemampuan dia menghasilkan produk. Uh, contoh yang saya bagi Uh, yang mudah adalah menghasilkan katakan baju kan yang uh, contoh empower latihan itu menghasilkan baju atau menghasilkan produk makanan. So uh, untuk uh, melibatkan kemahiran ini kita kena mengambil kira uh, sijil sijil kompetensi berkaitan dengan kemahiran. Maksud saya adalah sijil SKM. So sijil SKM ini sebenarnya dia kena mengambil dalam contohnya 150 jam untuk menghasilkan satu produk tetapi bila kita laksanakan projek-projek uh, seperti yang kita laksanakan ini dia boleh uh, menyimpan hasil kerja katakan modul pertama hasilkan baju Melayu ha, uh, modul kedua hasilkan baju kurung so uh, uh, yang dihasilkan itu kita kira sebagai output Uh, produk yang dihasilkan dan produk-produk itu kita ambil gambar, kita kumpulkan dan kita hantar kepada NOS untuk mendapat uh, mendapatkan SKM mengikut modul-modul yang ada di NOS lah. So uh, itu antara uh, output yang kita beliukulah, okay? Kemudian um, dari segi uh, peningkatan pendapatan juga adalah output kita. Sebagaimana saya nyatakan tadi, macam peserta-peserta yang saya tunjukkan, contohnya tadi daripada video kita ada Puan Sri Idayu. Masa dia masuk program, pendapatan dia saya rasa tak silap saya sekitar RM100 sebulan. Tetapi pada tahun 2017, pendapatan beliau telah meningkat ke sekitar RM2,000 lebih dan terkini. Beliau bukan sahaja meneruskan projek yang kita buat semasa program Empower, program Empower tu telah tamat, tetapi sekarang ni beliau juga telah jadi tenaga pengajar. Contohnya macam SKM ni untuk jadi tenaga pengajar, dia kena ada at least SKM 3. So sekarang ni kalau lihat di kawasan Seberang Takir, kalau siapa-siapa yang duduk di Seberang Takir, pasti akan dapat eh uh, template ataupun uh, panggilan uh, beliau ingin dapatkan peserta untuk kelas pastry, kelas buat roti, kelas buat kek dan sebagainya. So itu telah menambah pendapatan beliau dan dia beliau juga maklumkan pada saya dah buka satu lagi dapur. Okey, ada juga peserta kita yang kita boleh ukur dari segi secara kuantitatif. Um, daripada satu tempat dia berniaga kepada tempat satu lain kepada tempat lain ataupun ada satu lagi puan mashita suaminya adalah awak-awak nelayan juga di kawasan seberang tangki daripada tak ada dapur di rumah untuk production aa, untuk meniaga dan sekarang dia dah ada dapur tersendiri Uh, untuk uh, buat produk-produk frozen dan sebagainya itu antara output yang boleh kita ukur Okey, untuk yang aspek kualitatif okay. aspek kualitatif kita boleh ukur juga kalau knowledge tu kita boleh ukur daripada technical tak tahu kepada tahu kita boleh gunakan skala-skala yang terlibat so kalau aspek uh, kualitatif kalau saya boleh kongsikan kita ada tiga aspek knowledge dari segi dia punya ilmu lah uh, kalau kita lihat dalam jurnal pun banyak doktor uh, berkaitan dengan apakah Uh, kita panggil apa apakah indikator apakah pemboleh ubah untuk mengukur uh, apakah bentuk-bentuk soalan untuk mengukur knowledge kita boleh dapatkan banyak banyak artikel uh, yang ada kat Scopus kat WS berkaitan dengan knowledge kemudian uh, attitude okay? attitude pun kita boleh ukur yang ini juga boleh dapatkan daripada banyak jurnal Uh, dalam apa dalam scopeer jalan WS berkaitan dengan attitude KAP kita panggil KAP knowledge attitude uh, yang ketiga adalah practice ataupun perception practice so tiga-tiga ini kita boleh ukur secara kuantitatif menggunakan kaedah yang uh, yang yang biasa digunakan oleh researcher-researcher uh, lain so kita boleh ukur yang kuantitatif secara kuantitatif yang kualitatif pun kita boleh ukur secara kuantitatif okey terima kasih okay. prof so soalan seterusnya Boleh amiu. Tak ada soalan ya. Eh? So, Alhamdulillah kita telah mendengar perkongsian daripada yang berbahagia Profesor Dr. Nur Azura Sanusi sebentar tadi. Terima kasih Prof. sekali lagi atas perkongsian yang amat bermanfaat tersebut. So mungkinlah ya kita minta prof uh, jika ada kata-kata terakhir -kata untuk para penonton. Silakan prof. Okey, uh, terima kasih prof. Uh, saya ingin ucapkan terima kasihlah untuk kesempatan ini saya ucapkan terima kasih khususnya kepada UMT uh, banyak beri peluang pada saya uh, apa uh, kalau tak disebabkan peluang yang dibagi, mungkin saya akan fokus pada research je Prof, tak pergi kepada knowledge transfer. Yeah. Uh -huh. Tapi disebabkan oleh peluang yang di bagi oleh UMT, saya uh, buat projek knowledge transfer ini, banyak saya belajar daripada UMT, daripada apa yang UMT bagi. Uh, terima kasih juga kepada semua ahli pasukan yang terlibat dalam dalam semua projek-projek, especially 2016 tu. Memang tahun yang sangat mencabar Prof, dengan banyaknya projek serentak uh, kami laksanakan. Dan itu semua bukan kerja saya sendiri, tapi kerja secara berpasukan. Dan terima kasih kepada pasukan yang ada. Terima kasih. Okay. Terima kasih sekali lagi Prof. So semoga apa yang dikongsikan oleh Profesor tadi dapat kita jadikan panduan dan mungkin memberi kita cetusan idea untuk mengembangkan lagi ilmu atau kepakaran kita. So rakaman terima kasih tidak terhingga juga kepada yang berbahagia Profesor, Datuk, Doktor, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang setia mengikuti program ini dari awal hingga penghujung program. Dengan itu kita tutup program kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah al ams Sekian bila itu afil hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku lukau lihaza wa astaghfirullah azim alihi wa lakum. Wa lisa muslimin wa muslimat. Innahu wa ghafur rahim. Terima kasih.